Agam lung, si bay wiki luen, angko ba jam, angko ba jam, ko juba bay tiki riok, ko ke jing dot com to juba bay riok, ai cho janjara tiki chau, janjara ucapat ya tiki chau, ai janjara ucapat ya tiki chau, luen dong cho azam, luen dong cho azam united, japong, japong, apong, ko juba ai cho gua tiki jo nomor ini kanisa, ko ke juba ai cho gua le luek, ai cho john frog, john john frog, Kau juga aja cai wira cik le brok. Kau tu juga aja cai wira cik le panca. Kau nak cai wira gambie. Kau nak cai wira gambie. Kau mana cai wira gam iPhone. Kau gam rabeka win baru. Kau juga nong team cai Arsenal. Kau juga nong team cai Arsenal. Aku masih rasa cik bercap. Aku masih rasa cawa kon telik. Masih rasa cai pay tiupro. Cai pay tiupro. Cai pay netok. Cai pay nerau. Cai pay nuan. Cai pay nidiak. Masira dah nengau je dengar ini. Masira nengau je deng. Masira tiga juta tiga riok. Masira kat juta riok. Aci asalnya aci jual kabel aci luai lose. Asalnya luai kabel aci luai lose. Kita cuit dolar aci lomian. Dolar lomian. Kita lomia. Lomia. Masira tiga biar. Masira hari akhir. Kau kau jeng dot com. Kau jeng dot com. Tahu juga. Tahu juga. Yang luai cibai juga. Yang luai cibai hari akhir di. Masira kurang. Kau jago gelar luai. Chai. Wah, nak cakap dengan apa? Cik kain ni, cik leh Australia. Alloh, wah cakap kain ni, leh Australia. Aja cakap dengan cik bayar rob, cakap dengan kita itu we pui. Aja cakap bayar rob, cakap dengan kita itu we pui. Jod. Ya, tinggal. Jangan tinggal. Epa anjir ya? Alloh, bayar tak?